Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada hari ini saya bersama ahli kumpulan saya lain iaitu Muhammad Fazil bin Sudarman, Ismail bin Muarif, Solehah binti Jasni, Muhammad Soleh bin Hasan, Saikmah Hakim bin Yusuf. Akan mengupas dua soalan iaitu perbandingan dua teori oleh Watson dan Skinner, bagaimana teori ini boleh membantu seorang guru dalam pengurusan disiplin di sekolah. Behaviorisme ini merujuk kepada perspektif tingkah laku dan pengaruhnya terhadap persekitaran luaran dalam membentuk tingkah laku seseorang individu. Terdapat dua orang tokoh yang ingin difokuskan iaitu John Watson dan Skinner. B.F. Skinner ini adalah seorang tokoh yang terkenal dengan menekankan teori pelaziman operan manakala John Watson pula banyak menumpukan terhadap kajian dengan menggunakan teori pelaziman klasik. Setiap teori yang digunakan oleh tokoh tersebut mempunyai cara yang tersendiri dan boleh diaplikasikan oleh guru-guru dalam menyelesaikan isu-isu yang berbangkit di sekolah. Perbezaan yang pertama adalah tindak balas. Berdasarkan pelaziman klasik, Tindak balas ini adalah Organisme yang tidak boleh Mengubah sesuatu keadaan persekitaran Seperti kajian Yang dijalankan oleh Watson Iaitu meletakkan seorang bayi Dengan seekor tikus Apabila sesuatu bunyi dikeluarkan Bayi tersebut berasa takut Perkara ini Dapat dikaitkan Ataupun dapat ditanam Dalam fikiran seorang bayi itu Apabila melihat Seekor tikus, dia akan berasa takut Justru fenomena ini dapat diaplikasikan dalam kalangan pelajar iaitu perasaan takut terus wujud apabila mereka mengingati atau memikirkan nasib mereka jika melanggar peraturan sekolah. Manakala peraziman operan pula tindak balas adalah organisma yang mempunyai pilihan untuk bertindak atau tidak. Berdasarkan kajian Skinner, seekor tikus berhadapan dengan situa dua situasi iaitu sama ada bertindak untuk menekan butang bekas makanan atau tidak menekan jika ia tidak menekan tikus tersebut tidak mendapat sumber makanan oleh itu ia dapat diaplikasikan dengan pelajar iaitu jika mereka membuat pilihan untuk mematuhi peraturan mereka akan bebas daripada menerima hukuman dan juga di sebaliknya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Seterusnya saya Syed Kemal Hakim bin Syed Yusof Akan menerangkan perbezaan yang kedua Bagi kedua-dua teori ini Perbezaan yang kedua adalah Dari aspek gerak balas Iaitu tingkah laku Okey, menurut J.B. Watson Teori yang telah digunakan beliau ini Merupakan bukan terdiri daripada inisiatif sendiri Hal ini kerana Inisiatif untuk memastikan teori ini berhasil Ialah uh, Ianya memerlukan Uh, daripada bahan rangsangan yang lain misalnya seperti mana Watson ingin menakutkan seorang bayi dengan seekor tikus, iaitu menggunakan bunyi yang kuat seperti kita tahu bahawa pada awalnya bayi yang berusia 9 bulan ini uh, ia tidak takut kepada tikus dan apabila adanya bunyi iaitu insentif lain ia setelah langsung telah menyebabkan bayi itu menangis dan takut dengan tikus. Bunyi inilah dikatakan bukan daripada insentif sendiri. Manakala berbanding pula dengan B.F. Skinner, B.F. Skinner ini pula telah mengatakan bahawa teori ini merupakan satu insentif daripada diri sendiri. Hal ini kerana insentif ini daripada diri sendiri apabila gerak balas akan berlaku, setiap kali rangsangan ataupun peneguhan telah diberikan sama ada ia akan dikekalkan ataupun dihapuskan. Okey, melalui aspek gerak balas ini, kita juga dapat lihat, melihat perbezaan dari aspek apabila Watson telah mengatakan bahawa teori ini amat bergantung kepada kepelbagaian rangsangan. Untuk menggunakan teori ini, uh, terdapat banyak rangsangan akan digunakan dan rangsangan yang tepat yang tepat akan dikekalkan dan akan diteruskan. Dengan adanya kepelbagaian rangsangan ini, serta penyediaan rangsangan yang tepat, ia secara langsung akan mampu untuk menentukan jenis respon yang positif yang diingini oleh pelajar. Berbanding pula dengan BF Skinner, beliau uh, telah mengatakan bahawa dari aspek gerak balas, ianya amat bergantung kepada peneguhan. Sama ada peneguhan itu adalah positif ataupun peneguhan itu adalah negatif. Uh, peneguhan yang positif ini dapat kita lihat Uh, seperti uh, senyuman, pelukan, ciuman dan sebagainya Dengan adanya penegahan positif ini Ia akan dapat meningkatkan semangat atau motivasi Dari aspek tingkah laku uh, pelajar itu sendiri Dan penegahan negatif adalah memberikan denda Dengan adanya denda itu Ia juga akan dapat melihat perubahan dari aspek tingkah laku uh, Dari aspek gerak balas ini juga ia, uh, Dapat kita lihat perbandingannya dari Peningannya, apabila JP Watson telah mengatakan bahawa teori ini adalah bersifat pasif. Hal ini kerana rangsangan perlu diberikan secara berterusan dan konsisten. Manakala BF Skinner pula telah mengatakan bahawa uh, teori ini adalah bersifat aktif. Hal ini kerana teori ini akan dikekalkan dari semasa ke semasa. Itu sahaja daripada saya. Perbezaan ketiga bagi teori behaviorism Watson dan Skinner ialah urutan pelaziman. Urutan pelaziman bagi teori pelaziman klasik Watson ialah gerak balas berlaku selepas rangsangan. Hal ini dibuktikan dengan eksperimen yang dijalankan oleh Watson sendiri. Gerak balas yang terhasil ditunjukkan oleh seorang bayi yang bernama Albert iaitu takut akan tikus adalah berlaku selepas adanya rangsangan daripada bunyi yang kuat bunyi yang kuat dihasilkan apabila bayi tersebut mendekati tikus manakala urutan pelaziman bagi teori pelaziman operan Skinner pula ialah gerak balas berlaku kesan daripada rangsangan dan peneguhan hal ini dibuktikan melalui eksperimen tikus yang kelaparan diletakkan di dalam sangkar tikus tanpa sengaja mendapat rangsangan apabila menekan pemijak yang disambungkan dengan penyalur makanan apabila berulang kali berbuat demikian tikus mendapat peneguhan negatif dan diberikan iaitu alat penyambung diputuskan menyebabkan gerak balas tikus tersebut berhenti untuk menekan pemijak Baiklah seterusnya kita pergi kepada cara pembelajaran yang dikemukakan oleh teori Watson dan teori Skinner saya letakkan dua poin di sini di mana teori Watson mengurangkan rangsangan tak terlazim. Manakala teori Skinner pula menggunakan penungguhan positif dan negatif terhadap sesuatu situasi. Kita pergi kepada poin kedua. Di mana teori Watson secara responden terhadap rangsangan manakala teori Skinner menggunakan kesan rangsangan secara operan. Jadi di sini dua perbezaan yang ketara antara teori Watson dan teori Skinner terhadap cara pembelajaran dilaksanakan. Teori behaviorism dalam pengurusan disiplin pelajar. Masalah disiplin seringkali menjadi bualan para pendidik dan perkara ini sentiasa menjadi perhatian orang ramai. Menurut Alice Putih pada tahun 2017, disiplin adalah komponen penting dalam pembangunan model insan melalui pendidikan. Isu disiplin dalam pendidikan secara global perlu diatasi bermula di peringkat sekolah. Disiplin yang baik dapat dikawal melalui pendidikan apabila pendekatan teori behaviorism yang diperkenalkan oleh dua tokoh iaitu B.F. Skinner dan John Prodes Watson. Melalui teori behaviorism, Tingkah laku disiplin pelajar bergantung kepada peneguhan daripada guru yang disebut sebagai rangsangan. Pengaplikasian teori behaviorism dalam pengurusan disiplin pelajar boleh dilakukan melalui guru berperanan penting dalam penggunaan motivasi yang berkesan. Hal ini dikatakan demikian aa, kepada aa, sektor, pelajar yang perlu dikawal. Perkara ini berkaitan dengan peneguhan yang bersesuaian dengan tingkah laku. Tingkah laku ataupun disebut sebagai gerak balas Pelajar bergantung kepada peneguhan guru iaitu rangsangan Misalnya, pelajar datang lewat ke sekolah Masalah disiplin dapat dilakukan uh, melalui peneguhan secara verbal Guru boleh memberi nasihat kepada pelajar sama ada pertanyaan ataupun amaran Perubahan tingkah laku berlaku disebabkan oleh rangsangan daripada guru yang berterusan Teori behaviorism berperanan dan dapat digunakan dalam pengawalan masalah disiplin di sekolah Sekian, terima kasih